antaranya satu teras yang penting ialah untuk membuat saringan kesihatan peribadi. Dan kerajaan telah melancarkan program PKH 40 ialah memberi peluang kepada kumpulan sasar, bererti kumpulan B40 umur 40 tahun ke atas, untuk bagi peluang secara percuma bagi mereka untuk membuat saringan kesihatan. Okey, dalam negeri Johor ni yang layak kita ada 762,000. Okey, dalam negeri Johor saja ada 762,909,000 orang boleh buat belayak untuk menerima perkhidmatan saringan kesihatan secara percuma. Tetapi yang dah buat saringan tersebut ataupun yang dah mengambil inisiatif ini cuma 68,478, bererti cuma 8.9% saja. Oleh itu, saya mengambil kesempatan ini untuk menyeru kepada orang ramai, khususnya kepada golongan B40, untuk sama-sama kita mengambil kesempatan ini untuk membuat saringan kesihatan secara percuma yang ditawarkan oleh kerajaan. Okey, mereka boleh pergi klinik-klinik kesihatan kerajaan ataupun klinik-klinik swasta yang mereka bersama dalam program PKH 40 ini. Tapi yang dekat luar bandar tu ada usaha ke? Apa dia? Ada, kalau yang dekat luar bandar tu ada usaha ke? Yang datang ke sana bawa dia orang ke. Okey, sekarang kita dah mulakan untuk buat program PKB 40 ini menggunakan kaedah kita buat program seperti macam ni untuk jelajah. Dan saya telah berbincang dengan beberapa kumpulan yang menawarkan perkhidmatan tersebut untuk bersama-sama untuk berjelajah. Okey, di atas dengan kerjasama di pejabat saya, kita akan membawa mereka, dan kerjasama di pusat khidmat ADUN, kita akan membawa mereka supaya program ini dapat memberi manfaat secara maksima kepada setiap pelosok masyarakat. Orang-orang yang tinggal dekat pulau ini, ya. Mana? Macam mana dengan yang tinggal dekat pulau macam Masing? Okey, sekarang kita sedang buat jelajah ke beberapa kawasan seperti Kampung Baru, Kampung Tradisional, dan juga kalau ADUN-nya untuk merancang program tersebut di kawasan pulau, di kawasan luar bandar, kami di bahagian Jabatan Kesihatan Negeri, kami akan cuba sedaya upaya untuk membantu mereka bersama-sama menjayakan program tersebut.